Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa lagi di sesi ulasan laporan laksana ke-64 ini. Seperti biasa, saya harap semua di luar sana mematuhi SOP bagi mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Laporan laksana ini adalah wadah atau saluran tentang usaha-usaha kerajaan membantu rakyat. Sekarang saya nak terangkan pula tiga aspek atau kita boleh panggil serampang tiga mata bagi pakej-pakej bantuan. Yang pertama, melindungi nyawa melalui pengukuhan sistem kesihatan awam dan vaksinasi kebangsaan. Lebih 3.7 bilion ringgit dah kita peruntukkan bagi sistem kesihatan awam di bawah Kementerian Kesihatan Malaysia atau KKM untuk perbelanjaan berkaitan pandemik COVID-19. Dan ini tidak termasuk belanja membeli vaksin. Antaranya, Kerajaan Persekutuan telah menyalurkan 1.6 bilion ringgit di bawah pakej Prihatin, 1.4 bilion ringgit di bawah belanjawan 2021 dan lebih 500 juta ringgit peruntukan tambahan bawah pakej pemerkasa tambahan. Selain itu, kita berikan juga peruntukan khas kepada semua negeri bagi menangani wabak COVID-19 dengan 260 juta ringgit peruntukan keseluruhan. Semua ini adalah untuk membeli kit ujian saringan, menampung kos logistik vaksin, tambah baik kapasiti peralatan kesihatan dan perubatan, serta wad ICU dan juga untuk allowance khas petugas barisan hadapan dan sukarelawan kesihatan. Aspek kedua ialah melindungi rakyat supaya tiada yang tertinggal. Kerajaan telah mengubah suai bantuan-bantuan mengikut keadaan dan keperluan golongan yang terkesan. Kalau kita tinjau dari tahun lepas di bawah pakej prihatin, kerajaan telah mengumumkan bantuan prihatin nasional ataupun BPN yang berjumlah 18 bilion ringgit yang memanfaatkan 11 juta penerima. Inilah bantuan tunai terbesar dalam sejarah negara. Ini juga kali pertama M40 menerima bantuan tunai. Di bawah pakej terbaru, pemulih. Kerajaan terus membantu rakyat kumpulan B40 dan juga M40. Setiap bulan, mulai bulan Julai hinggalah Disember, bantuan kerajaan adalah berterusan melalui bantuan prihatin rakyat ataupun BPR, inisiatif bantuan tunai dengan kadar antara RM450 hingga RM2,300 untuk 8.4 juta penerima B40, bantuan khas COVID-19 atau BKC, bantuan tunai secara one-off pada kadar antara RM250 hingga 1300 ringgit bagi setiap penerima. Untuk manfaat 11.4 juta penerima BPR sedia ada dan penerima kumpulan M40 dan terakhirnya bantuan kehilangan pendapatan RM500 diberikan kepada mana-mana individu yang telah diberhentikan kerja atau tiada lagi caruman di KWSP ataupun PERKESO. Mengenai pekerjaan macam mana pula? Kita ada Majlis Pekerjaan Negara. Majlis Pekerjaan Negara ini sasarkan 500,000 pekerjaan dan setakat ini kita telah bantu wujudkan 320,000 peluang pekerjaan. Sebenarnya bermacam-macam bantuan dah dihulurkan kerajaan. Saya sendiri minggu lepas baru pergi ke Segambut untuk menyampaikan bakul makanan kepada 1,000 keluarga miskin. Bulan lepas saja saya dah sampaikan 2,500 bakul makanan bernilai RM250,000 di lembah pantai, di bagi dan juga di Segambut. Tapi saya pasti masih ada rakyat yang tercicir dari menerima bantuan. Kerana itulah, kita semua perlu memainkan peranan mengikut konsep whole of nation. Bukan sahaja kerajaan, kita juga perlu mainkan peranan. Kalau ada jiran kita yang hidup melarat, kita cuba tanya jika mereka ada berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat ataupun Baitul Mal. Jangan terkejut, ada orang yang tak tahu mereka layak terima pelbagai bantuan. Mungkin juga mereka tak tahu cara nak memohon. Jadi kita bantu mereka. Akhir sekali, aspek ketiga iaitu menjamin kelangsungan perniagaan. Bantuan yang berterusan telah dan sedang disalurkan kepada usahawan PKS dan usahawan mikro. Mereka ini tentunya dibebani pelbagai komitmen seperti bil-bil, sewa dan gaji pekerja yang perlu dibayar. Kepada mereka ini diperuntukkan hampir 20 bilion ringgit sebagai bantuan melalui program subsidi upah. Setakat ini 15.6 bilion ringgit telah disalurkan bagi manfaat lebih 330,000 majikan dan 2.8 juta pekerja yang dapat terus bekerja. PKS yang mengalami pejusutan pendapatan diberi subsidi upah RM600 sebulan untuk setiap pekerja sehingga had 500 pekerja. Mulai bulan Ogos, subsidi upah ini akan diperincikan di dalam slip gaji setiap pekerja yang menerima subsidi upah kerajaan. Selain itu daripada tahun lepas lagi Perniagaan juga telah dibantu dengan moratorium pinjaman secara automatik selama enam bulan di bawah prihatin. Seterusnya dibantu pula dengan bantuan bayaran balik secara bersasar bawah belanjawan 2021. Lepas tu, bagi PKS yang terkesan, sekarang ada lagi moratorium enam bulan secara opt-in di bawah pakej pemulih baru-baru ini. Perusahaan mikro yang layak juga mendapat bantuan melalui geran khas prihatin. Jumlah keseluruhan peruntukan JKP yang telah dan akan disalurkan adalah 6.1 bilion ringgit. Kalau nak tahu lebih lanjut, tengok saja laporan penuh laksana ke-64 minggu ini. Sama ada anda pernah melihat angka-angka dan fakta-fakta yang saya kongsikan tadi atau anda baru saja pertama kali mendengarnya, yakinlah bahawa kerajaan sentiasa bersama anda dalam mengharungi cabaran-cabaran dalam negara yang sedang kita lalui bersama. Sekarang saya ingin highlight tiga website penting yang telah dibangunkan oleh MOF untuk kita semua. Pertama ialah laman manfaat belanjawan. Laman manfaat belanjawan ini untuk kita tahu apa manfaat yang kita boleh dapat dari belanjawan dan juga pakej-pakej bantuan yang telah dilancarkan. Website ini interaktif, jadi kita masukkan profil kita, lepas tu kita boleh tahu apa manfaat khusus untuk kita. Lain orang, lain manfaat yang diterima. Kedua, website pelan pemulihan negara. Saya dah cakap sebelum ini, PPN ini strategi kita untuk keluar dari pandemik COVID-19. Jadi kalau nak tahu apa perancangan kita, bolehlah pergi ke laman ini. Ketiga, website kewangan rakyat. Website ini tunjukkan maklumat-maklumat berkaitan penyaluran bantuan setakat ini kepada rakyat dan perniagaan. Jadi kalau nak tahu banyak mana kerajaan dah belanja dan golongan mana yang terima bantuan, inilah tempat yang perlu dituju. Sekian ulasan saya untuk laporan laksana dan sebelum mengakhiri sesi kali ini ingin saya ingatkan sekali lagi bahawa semua pakej-pakej yang dilancarkan kerajaan seperti pemulih, permai, pemerkasa dan pemerkasa tambahan saling melengkapi satu sama lain di dalam membantu rakyat. Teruskan disiplin mengikuti SOP yang ditetapkan dan stay safe semua. Kita pasti menang bersama. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.